Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Bersama saya Fidaus Rashid Idris dalam Berita Pagi Sarawak edisi Rabu 26 Oktober. Sebagai penyedia tenaga boleh diperbaharui terbesar di Malaysia, Sarawak boleh memainkan peranan penting dalam mempercepat peralihan tenaga negara serantau dengan bekerjasama dengan negara jiran dan berkongsi sumbernya. Premier Sarawak, Datuk Patengi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, agenda pertumbuhan negeri itu menyokong masa depan tenaga yang berdaya tahan dan mampan untuk kemakmuran serantau. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari menjelaskan kos tenaga yang lebih rendah daripada kuasa hidro boleh diperbaharui turut memberi manfaat kepada pelanggan domestik, perindustrian dan pereksport Sarawak dengan membekalkan mereka elektrik yang mampu milik, boleh dipercayai dan mampan. Tambahnya menerusi syarikat utiliti milik penuh kerajaan negeri iaitu Sarawak Energy, beliau berbangga menyatakan bahawa Sarawak pada masa ini menawarkan purata tarif tanpa subsidi yang paling rendah di Asia Tenggara dan tenaga elektrik hijau. Beliau berucap pada Sidang Kemuncak Tenaga Singapura bersempena Minggu Tenaga Antarabangsa Singapura ke-15 di Singapura. Premier menambah dalam memenuhi komitmen untuk mengurangkan pelepasan karbon dan kebergantungan kepada bahan api fosil, Sarawak menyelaraskan strategi pembangunan pasca COVID-19 2030 bagi mengembangkan pelan tindakan ekonomi strategik di bawah koridor tenaga diperbaharui Sarawak Score yang dilancarkan pada 2008. Beliau berkata hasil Campuran penjanaan berjaya beralih daripada 92% bahan api fosil pada 2010 kepada 70% kuasa hidro pada 2015 dilengkapi dengan sumber termal untuk keselamatan tenaga palihan ini jelasnya telah menyah karbon intensiti pelepasan sebanyak 72% antara 2010 dan 2020 seterusnya memacu pertumbuhan sosioekonomi Sarawak yang mampan pada masa ini Sementara itu, Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Nuk Tun Openg turut bertemu dengan empat kementerian serta syarikat di Singapura bagi meneroka potensi kerjasama dalam pengkongsian sumber ke arah peralihan tenaga, tindakan perubahan iklim dan perdagangan karbon. Pertemuan tersebut merupakan antara program sempena lawatan kerja sehari beliau di Republik tersebut selain dijemput untuk menyampaikan ucap tama di Minggu Tenaga Antarabangsa Singapura. Antara lain, ia melibatkan pertemuan dua hala bersama Menteri Kedua Perdagangan dan Industri Singapura, Tan Si Leng serta Menteri Kelestarian dan Alam Sekitar, Grace Fu. Premier dan delegasi turut mengadakan pertemuan dengan Semcorp Industries Limited bagi meminjangkan kerjasama dalam perdagangan karbon. Pementerian Perjanjian Persuasaan Stesen Pertanakan Kerbau Meragang di Lawas oleh Kerajaan Negeri melalui Jabatan Perkhidmatan Veterinar Sarawak dan Meragang Green Valley Dairy Sendirian Berhad bakal menjadikan Sarawak sebagai pengeluar utama keju mozzarella halal berasaskan susu kerbau selain bekalan daging kerbau halal. Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah, Datuk Seri Dr. Stephen Runi Utom berkata, langkah itu diambil bertepatan dengan hasrat Sarawak meningkatkan pengeluaran pelbagai jenis tenakan termasuk kerbau sebagai salah satu sumber komoditi yang penting untuk negeri ini. Inilah satu usaha Sarawak, kerajaan Sarawak untuk memastikan bahawa kita taraf penghasilan kita dari segi peternakan akan bertambah. Saya memang punya harapan yang besar bahawa industri ini akan terus berkembang di Sarawak untuk kita dapat menghasilkan tahun 2030 cukup bukan saja untuk kita guna pakai di secara tempatan tapi kalau kita dapat menghasilkan produk-produk ini dapat dihasilkan ke ekspor ke luar negeri. Menurut Datuk Sri Dr. Steven Rundi, daerah lawas menjadi lokasi yang sesuai untuk projek tersebut dan memilih kerbau baka jenis murah. Tambahnya lagi, kaedah baru digunakan untuk menambah bilangan ternakan termasuk pensuastaan sebagai penggiat utama untuk menghasilkan kerbau yang berkualiti dan lebih banyak. Datuk Seri Dr. Steven berkata demikian dalam sidang media selepas menyaksikan majlis menandatangani perjanjian itu dilawas. Beliau menambah langkah tersebut juga bagi memastikan sekuriti makanan dipertingkatkan selain bekalan makanan sentiasa mencukupi. Jelasnya menerusi perjanjian itu juga ia akan menghasilkan bakar kerbau murah untuk mengeluarkan 1,000 liter susu sehari dan 500 ekor kerbau setahun menjelang 2025. Sesen penternakan Maragang mula dibangunkan pada 1991 dengan luas kawasan yang diswastakan adalah 140 hektar dan akan dikenalikan oleh Maragang Green Valley Dairy Sendian Berhad dalam tempoh 20 tahun. Fasiliti tambahan juga akan dibangunkan oleh Agensi Pembangunan Wilayah Utara secara berperingkat meliputi kandang kerbau baru bagi memuatkan 2,000 ekor kerbau, kilang pemprosesan keju, gudang, rumah kediaman perkembangan kerja serta kafeteria. Seramai 37 orang mahasiswa kohort pertama dari Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan antara yang diraihkan dalam majlis konvensyen Universiti Malaysia Sarawak Unimas ke-26 yang bakal diadakan pada 31 hari bulan ini hingga 3 November depan di Dita Putra Unimas. Menurut Naib Chancellor Unimas Profesor Datuk Dr. Muhammad Karim Suaidi, graduan peringkat ijazah tersebut merupakan pemegang biasiswa daripada Yayasan Sarawak. Ucap Datuk Dr Muhammad Kadim, ia merupakan program kerjasama antara UNIMAS, Yayasan Sarawak dan Kerajaan Negeri yang bertujuan untuk menangani isu kekurangan pegawai perubatan di universiti itu. Tambahnya, setiap tahun Yayasan Sarawak akan menawarkan bantuan biasiswa kepada 40 orang anak Sarawak yang ingin melanjutkan pengajian dalam bidang perubatan. Beliau berkata demikian kepada media selepas kunjungan hormat ke atas yang di-Pertua Negeri Tun Pehen Sri Abdul Taib Mahmud di Demak Jaya, Kuching. Kunjungan hormat itu adalah bagi menjemput Tun Pehen Sri Abdul Taib untuk menghadiri sidang pertama Convocation Unimas. Convocation ke-26 kali ini menyaksikan seramai 3,972 graduan menerima ijazah dalam pelbagai peringkat pengajian dari ijazah Dr. Fasafa, ijazah Sarjana, ijazah Sarjana Muda dan prasiswazah di samping graduan antarabangsa. Majikan sektor swasta di negeri ini diingatkan agar tidak ingkar terhadap perintah gaji minimum dan undang-undang perburuhan Sarawak. Pengarah Tenaga Kerja Sarawak Awang Raduan Awang Omar dalam kenyataan media memberitahu, Jabatan Tenaga Kerja terus komited dalam memastikan hak dan pekerja di sektor swasta sentiasa terjaga. Awang Radwan berkata demikian ketika merujuk kepada kes dua pemilik sebuah perkongsian menjual peralatan hardware dan peralatan jentera di Sadong Jaya Asal Jaya yang didapati bersalah atas kegagalan mematuhi Perintah Gaji Minimum Negara 2011 di bawah Seksyen 43 Akta Majlis Perundingan Gaji Negara 2011 Akta 732. Kedua-duanya mengaku bersalah atas dua pertuduhan di hadapan Magistrat Iris Awen John di Mahkamah Magistrat Kota Semarahan semalam. Mereka dikenakan bayaran denda secara berasingan berjumlah RM2,000 untuk setiap pertuduhan. Sehubungan itu, Awang Reduan menegaskan majikan di sektor swasta untuk menjadikan kes tersebut sebagai salah satu peringatan dan pengajaran mengenai pentingnya mematuhi Perintah Gaji Minimum serta Undang-Undang Peburuhan di negeri ini. Seramai 43 pelajar cemerlang sijil pelajaran Malaysia SPM dan 24 pelajar cemerlang sijil tinggi Persekolahan Malaysia STPM 2021 di daerah Bintulu telah menerima insentif daripada syarikat Press Metal Bintulu. Pegawai Pendidikan Daerah Bintulu Samri Sohaili menzahirkan penghargaan kepada syarikat tersebut dalam memberi galakan kepada pelajar berkenaan. sumbangan dan jasa bakti ini akan dapat diteruskan pada masa. Beliau berkata demikian semasa penyampaian insentif Press Metal Bintulu kepada pelajar cemerlang SPM dan STPM 2021 di Sekolah Menengah Kebangsaan Bintulu. Sementara itu, Timbalan Pengurus Besar Press Metal Lau Kuang Fei memaklumkan pelajar yang cemerlang disaran untuk memohon beasiswa Press Metal bagi melanjutkan pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi. From the programs of recognizing and celebrating the excellent achievement for involved. would like to invite this outstanding in prize of a scholarship for those who are interested in this scholarship you may ask our staff later to further details. Kesemua pelajar menerima insentif tersebut adalah pelajar yang mendapat 7A ke atas. Keluarga pemilik dan penyewa sebuah rumah di kampung masjid Jalan Dato' Haji Bahabol di Kuching yang terbakar pada ahad lepas menerima bantuan dan sumbangan daripada Pusat Khidmat Parlimen Peracarjaya dan Pusat Khidmat Dewan Undangan Negeri Satok. Mereka menerima bantuan kewangan kebajikan dan sumbangan makanan serta pakaian. Majlis Ringkas Penyerahan Bantuan dan Sumbangan disampaikan oleh Penyandang Kerusi Parlimen Petra Jaya, Dato Sri Fadilah Yusof, bersama Ahli Dewan Undangan Negeri Satok, Dato Ibrahim Baki. Kebakaran yang dilaporkan kira-kira pukul 9.13 pagi itu menyebabkan rumah berkenaan terbakar 90%, manakala 11 orang penghuninya tiada di rumah ketika kejadian. Ketika kebakaran berlaku, Dato Sri Fadilah juga kebetulan sedang menghadiri sembuh perayaan maulidul rasul di sebuah rumah berdekatan. Paparan itu tadi Mahairi Berita Pagi Sarawak edisi Rabu 26 Oktober. Salam Keluarga Malaysia dan Assalamualaikum.